Assalamualaikum. Ini saya tengah buat sambal ikan bilis. Sambal kosong saja. Nah, sambal ini, sambal macam ni sesuai lah untuk kita buat nasi lemak bungkus tu sebab dia tak berayang kan. Okey. Jadi kita letak dalam atas nasi tu pun memang dia tak berayang, dia tak jatuh ke bawah kan. Jadi cara nak buat dia ialah kita tumis cabai dulu noh. Kita tumis cabai dulu, kita bising-bising cabai kering tu, lepas tu kita tumis dulu. Kita buat minyak lah, buat minyak banyak lah. Lepas tu tumis cabai dulu. Lepas cabai dah garing elok apa semua ni, baru kita buat bawang. Bawang pun guna bawang merah. Bawang merah sebab bawang besar tak boleh guna, sebab bawang besar dia ayak banyak kan. Jadi kena guna bawang merah. Bawang merah tu kena buat banyak lah, lagi banyak lagi sedap. Betul. Jadi dia buat minyak, tumis minyak, lepas tu masukkan cili mesin. Lepas tu cili mesin garing elok tu, merah menyalur tu. Bubuh bawang, bawang merah atau bawang kecil yang kita mesin tu. Bawang merah kena banyak. Bubuhlah banyak, bubuhlah 10 biji ke 20 biji ke. Dia sedap lah, dia rasa manis-manis lah. Jadi beza bawang besar dengan bawang merah ialah bawang besar dia berayak, dia mengandungi ayak yang banyak. Bawang merah dia tak mengandungi ayak yang banyak, so ayak dia manis sikit je. Jadi kalau nak buat kuah sambal ikan bilis yang pekat, guna bawang merah, jangan guna bawang besar. Ini sangat sesuai untuk nasi lemak bungkus no? Dia cuma goreng lama. Goreng lama tu baru dia pecah merah. Dia pecah merah minyak cantik tu. Lepas tu ni saya nak masukkan cube ikan bilis. Kalau tak ada cube ikan bilis, guna ikan bilis goreng. Mesin bagi haluih tu ganti sebagai ganti cube ikan bilis. Macam tu pun boleh. Ikan bilis kita goreng garing kan. Kita ambil lah secekak ke, sekengkam ke, sejemput ke. Tu kita mesin. Mesin bagi haluih tu bubuh dalam sambal ikan bilis ni. Bubuh gula, bubuh belacan. Bubuh gula, bubuh belacan, bubuh kiuk ikan bilis tu. Kita pun pati ikan bilis. Bubuh kuah tu dia akan jadi cantik. Dia akan jadi merah cantik. Merah sambal dia. Sambal ikan bilis dia akan jadi merah cantik kalau bila kita masukkan gula. Gula tu memainkan peranan. Gula tu lah yang akan meledakkan rasa. Gula tu lah yang akan membuatkan sambal kita bersinar-sinar dan akan jadi merah menyala. Lepas tempuh tu, jadi kita perlahankan api, kita renehkan lah. Renehkan lama tu. Lepas tu sekejap masukkan asam gulugok sekeping ataupun ayam asal Jawa sikit. Garam gula kena pula, garam gula belacan. Siapa yang terlepas tu saya nak ulang balik. Ni saya buat sambal ikan bilis. Sambal ikan bilis ni sangat sesuai untuk diguna makan nasi lemak yang atas daun pisang tu. Yang bungkui-bungkui tu. Sebab dia tak cayak, jadi kuah dia taklah meresap sampai ke bawah kan. Jadi boleh letak atas nasi, lepas tu boleh bungkus. Ni selalunya orang buat sambal yang daun pisangnya tu, nasi lemak daun pisang tu. Jadi untuk buat dia ialah kita masukkan minyak yang banyak ya, minyak yang banyak. Lepas tu minyak panas tu kita masukkan cili mesin. Masukkan cili mesin, kacau-kacau bagi cili mesin pecah minyak merah cantik apa semua tu. Baru kita bubuh bawang. Bawang kena guna bawang merah atau bawang kecil. Jangan guna bawang besar. Tapi kalau tak ada nak guna bawang besar pun boleh. Sebab bawang besar ni dia berayak. Bawang besar ni dia ada ayak banyak. Bawang kecil dia ayak sikit, ayak tak ada kan. Boleh kata ayak tak ada lah. Jadi dia manis sedap, jadi kuah tu tak akan jadi berayak lah. Tapi kalau bawang besar dia ada ayak banyak. Sebab tu kalau kita buat apa-apa kan, kita lebih suka bawang besar sebab dia ayak dia manis. Tapi kalau kita nak buat sambal yang pekat tu pisang ni, dia tak boleh guna cabai, dia tak boleh guna bawang besar, dia kena guna bawang merah. Tapi kalau tak ada okey.
Lepas tu bubuh tumis tumis cabai, bagi merah nyala apa semua tu, bubuh bawang. Lepas tu dah merah nyala, kilat senak apa semua, pecah minyak apa semua ni, barulah kita bubuh garam gula. Lepas tu nak bubuh garam gula, lepas tu bubuh bubuh bagi bubuh ha, bubuh belacan. Gula kena bubuh banyak lah sebab bila manis baru dia sedap kan. Nasi lemak memang kalau sampai manis baru dia sedap. Lepas tu kita kacau. Lepas tu dekat-dekat nak masak lagi kita bubuh lah asam lugok sekeping ataupun ayam asam jawa. Waalaikumsalam Afzan Usman. Jadi lepas kita bugarkan gula tu, kita biar dia biar dia mendidih pelan-pelan lah. Dia mendidih lama lagi cantik, lagi dia akan menyala apa cabai tu. Sebab bila dia merenek gula tu lah yang akan menyatu sebati sedap dalam kuah tu. Tu gula tu lah dia akan mengeluar air gula dia tu lah yang akan menyebabkan kuah tu merelik. Macam tu. Sinar. Lepas tu dah semua siap dah tu, yang kita buka api pelan, lepas tu tinggal lah. Lepas tu sekali kacau sebab dia perlukan masa yang lama kan, untuk dia kering elok tu. Macam tu lah nak buat sambal. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.